Melarang penggunaan pembesar suara selain azan di masjid. Kerajaan negeri melarang azan. Saya kata melarang penggunaan pembesar suara. Maknanya tak boleh pakai speaker, tak boleh pakai speaker luar untuk selain daripada azan dan iqamah. Maksudnya boleh azan dan Subscribe dan like. Thank you. NGO Islam Pulau Pinang akan menghantar memorandum kepada DYT Pulau Pinang tentang isu melarang penggunaan pembesar suara di masjid dan surau selain azan pada 23 bulan 10 hari ini. lain daripada azan dan iqamah merupakan satu kesalahan. Saya baru tahu sekarang, tuan-tuan. Cuma rakan-rakan bagi tahu. Maknanya kenyataan Mufti pada tahun 2016 bercanggah dengan apa yang berlaku pada hari ini. Mufti mengatakan dalam kenyataan medianya mereka akan mengkaji semula enactment ini setelah saya pergi menghadap Dunia Yang di-Pertuan Agong. Hari ini kerajaan negeri telah mewartakan, tuan-tuan. Apa nak jadi ni, tuan-tuan? Dia jadi undang-undang tau, tuan-tuan. Dia bukan sekadar arahan dasar, dia ialah enactment. Saya minta rakan-rakan kita yang pandai dalam perundangan, peguam-peguam, tolong buat semakkan. Enactment apa yang dibuat, tolong bentangkan. Dan yang berhormat, adun Barisan Nasional, Perikatan Nasional Bersatu dan juga PAS, tolong cek kalau sidang don. Apa jadi kepada pewartaan ini? Kenapa rakyat tidak dimaklumkan? Kalau kata kita tak meletup hari ini, apa nak jadi sampai bila-bila ianya merupakan undang-undang yang dipakai di Pulau Pinang. Maka sekarang ini di Pulau Pinang hanya boleh guna speaker untuk azan dan iqamah sahaja. Nah, kalau kata Tok Imam tu playkan ngaji Quran, dah menjadi satu kesalahan. Apa punya nak jadi Pulau Pinang, tuan-tuan? Nampak? Kerajaan Pakatan Harapan, DAP yang ada dalamnya, PKR dan juga amanah. Mereka buat apa, tuan-tuan? Amanah sungguh. Tuan-tuan, baru DAP. Bukan soalnya saya tak kata dalam kenyataan saya tak boleh azan. Saya tak kata kerajaan negeri melarang azan. Saya kata melarang penggunaan pembesar suara. Maknanya tak boleh pakai speaker, tak boleh pakai speaker luar untuk selain daripada azan dan iqamah. Maksudnya boleh azan dan iqamat saja. Lain tak boleh. Dan ianya merupakan enactment undang-undang yang telah diwartakan, diluluskan dalam dekat Dewan Undangan Negeri. Inilah jadinya, tuan-tuan, bila kita hilang kuasa. Bila kita tidak ada kuasa, walaupun orang kita yang syahadah yang sama duduk dalam Dewan Undangan Negeri yang belah sana pun tak boleh buat apa. Jadi macam mana? Allahu Akbar. Tak boleh cakap, tuan. Dari daripada report polis, saya kata dulu sini lebih kurang yang pasal isu bawah. Kalau korang ada pendapat, pandangan atau komen tentang video atau channel ini, komen di bawah. Terima kasih.